Barter trading kenapa? Tukar barang. Tukar barang? Boleh? Kenapa? Kalau barang sama. Okey. Dia tukar barang ni sebenarnya. Jual beli ni, ni dulu-dulu saya dah cerita tentang jual beli ni ada tiga kan. Satu, barang dengan barang. Kedua, barang dengan duit. Yang ketiga, duit dengan duit. Barang dengan barang tu dia panggil barter. Barter trade ataupun barter konsep, barter sistem ya. Dalam syarak kita panggil mukoya tu. Diamalkan dulu-dulu lah. Dan sekarang pun masih diamalkan. Sepupu isteri saya tukar kereta dengan kawan-kawan dia suka sama suka. Asal saya balik je tukar kereta. Asal saya balik tukar kereta. Tak, dia main. Tukar macam tu je. Itu patut trade lah. Boleh je. Okay. Kalau dua lagi tak apalah, tak ada kaitan kan. Cuma barang-barang yang ini, yang item ribawi tu nak kena hati-hati lah. Bila kita buat pertukaran, duit dengan duit. Tadi saya kata barang dengan barang kan. Satu lagi barang dengan duit. Mungkin tak ada isu kan. Yang ketiga, duit dengan duit. Ataupun item-item ribawi tadi. Dia mesti ikut dia punya syarat. Dua je syarat dia. Kalau item yang sama, dia mesti kuantitinya sama dan mesti berlaku on spot. Kalau itemnya berlainan, dalam sekarang, tapi dalam bakul yang sama lah. Dia mesti dia boleh saja berlainan kuantiti, tapi dia mesti berlaku spot. Contoh RM tukar dengan RM, dua syarat yang kena ada. Pasal itu umpama dina dengan dina, ya? Umpama darham dengan darham. Jadi abang tukar dengan saya RM10 RM, saya tukar dengan abang RM10 RM, dia kena sama kuantiti. Dia boleh berlaku ke? Boleh. Abang tukar RM2, saya bagi RM2. Jadi kena sama kuantiti ya. Macam mana saya nak charge lah. Kalau tukar duit mesti kena charge kan. Ada kos-kos tertentu. Boleh. Tapi after the transaction, abang bagi saya RM10 duit tunai, cash RM2 kan, duit kertas. Saya bagi duit shilling pada abang RM10. Ataupun abang bagi saya note RM1, saya bagi note RM1. Ini kaya-kaya kita buat lah. RM1 kan, RM1. After that baru saya bagi abang charge RM5. Dia tak boleh terus buat pertukaran dengan kadar yang tidak sama. Tolok terus charge tu kan tak boleh. Dia mesti kobak dulu. Mesti buat dulu akad yang mula-mula tu. Itu akad pertukaran item dulu. Matawan dengan matawan. After that baru kita bagi upah. Itu akad yang lain. Sebut ujur bagi upah. Jadi banyak praktikal yang dibuat di mana-mana lah ya. Tukar duit tu kalau RM1 duit tunai, duit nok RM1 kita tukar, kita nok RM1 dia tolak siap-siap RM95. Tak boleh ya. Jadi saya cukupkan dulu amount-nya, berlaku pertukaran dulu, tak masuk, tak kabut, settle mana, buat pertukaran pada yang sama, after that baru bagi ucap ke lupa. Allah, nyusah lah lagu tu, tukar, tolak tu bukan senang. Baiklah, saya boleh jawab lagu tu lah. Jadi, tengoklah. Sama juga kalau emas dengan emas. Macam kita tukar emas lama kan, nak beli emas baru, kita trade in kan. Kita bagi emas baru, kita bagi emas lama, kita tambah duit sikit. Itu kalau ikut standard antarabangsa, riba tu. Tapi fortunately negara kita yakin, kata bank emas ni dia buka item riba ni. Maksudnya tuan-tuan boleh saja buat pertukaran walaupun kuantiti tidak sama. Tapi sebaik-baiknya elakkanlah, sebaik-baiknya. Pasal kalau kita ikut yang otoriti yang lain dunia punya, dia tetap kata itu tak boleh dilakukan. Tapi biasa kita buat aja, yakin kata boleh ke, yakin kata tak boleh, kita buat juga. Ya, ini cerita teori lah. Boleh? Kita jawab.